Assalamualaikum. Selamat kembali ke siri audio Ramadan yang dibawakan oleh Hijra'at. Salah satu prinsip terpenting apabila kita bercakap tentang doa adalah keyakinan. Keyakinan orang yang berdoa bahawa doanya akan dimustajabkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tak boleh berdoa dalam keadaan hatinya ragu-ragu, hatinya sangsi apakah Allah akan bagi atau Allah tak akan bagi. Bukan demikian. Dan hal ini ditegaskan oleh Nabi SAW dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Nabi SAW berkata, "Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Wa'lamu anna Allah la yastajibu ad-du'a min qalbin ghafilin lahin." Nabi kata, berdoalah kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan kamu yakin doa kamu akan dimustajabkan. Dan ketahuilah bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tidak menerima, tidak memustajabkan doa yang datang daripada hati yang lalai dan alpa. Lihat di sini Nabi tekankan aspek keyakinan itu sebagai satu prinsip yang penting apabila kita berdoa. Dan apa yang kita faham tentang hati yang lalai dan alpa? Hati yang lalai dan alpa ni yang pertama, dia tak faham pun apa yang diungkapkan dalam doa. Itu yang pertama. Sebab doa ni permintaan. Bagaimana kita nak minta satu benda dalam keadaan kita tak faham pun apa yang kita minta? Yang kedua, kita meminta dalam keadaan ikut-ikut orang lain berdoa ataupun hanya doa-doa dalam bentuk seremonial. Doa-doa yang dibacakan di majlis sekadar membaca skrip tanpa ada penghayatan, tanpa ada perasaan yang datang daripada lubuk hati yang paling dalam. Lalu kita meminta sekadar membaca-baca begitu. Dalam konteks keyakinan ini, kita mesti berdoa dalam keadaan kita faham apa yang kita minta dan kita yakin doa kita itu akan mustajab. Dan untuk bercakap tentang keyakinan dalam berdoa, kita ada satu kisah di mana seorang Nabi Allah Subhanahu Wa Taala berada di titik paling rendah. Barangkali tidak ada manusia lain yang akan boleh sampai ke titik yang lebih rendah daripada itu. Dan berada di satu tempat yang paling gelap. Dan mungkin juga tidak ada manusia yang boleh mengalami pengalaman yang sama sekali lagi. Dan doa itu adalah doa Nabi Yunus alaihissalam. Dan kisah Nabi Yunus ni adalah kisah yang terawal diajarkan kepada Nabi SAW. Kan Nabi mula berdakwah, Nabi mula mendapat tantangan, ancaman, kutukan, penghinaan. So pada ketika itu Allah memberitahu kepada Nabi Muhammad SAW dalam surah Al-Qalam, Allah kata, "Fasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil huti idh nada wa huwa makdhum." Maka bersabarlah wahai Muhammad, bersabar berdepan dengan kaum engkau ini, dan janganlah engkau bersikap seperti sahibil hut, teman ikan paus, kalau kita boleh terjemahkan begitu, yang memanggil dan dia dalam keadaan yang amat sedih, sesak, sebab dia memanggil kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So apakah kisahnya ni? Apa yang berlaku kepada Nabi Yunus alaihissalam? Dan kisah ini kalau kita boleh lihat diceritakan di beberapa tempat di dalam Al-Quran. Dan ungkapan doa yang dipanjatkan oleh Nabi Yunus alaihissalam yang merupakan menurut Nabi SAW, menurut para ulama, ini antara doa yang paling padat dan paling padu. Bayangkan keikhlasan, ketulusan hati Nabi Yunus waktu berdoa. Doa ini bukan hanya bersakti ataupun satu doa yang sangat luar biasa impaknya, bukan hanya untuk Nabi Yunus. Kalau kita baca hari ini pun kita akan mendapat kelebihan doa ini. Nanti kita akan cerita apa kelebihannya. Kita lihat dulu apa yang Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan tentang munajat, tentang rintihan panggilan Nabi Yunus alaihissalam. Dan dalam surah Al-Anbiya ayat yang ke-87, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban." Ketika Dhunnun ni apa? Dhunnun ni adalah pemilik ataupun sahabat kepada ikan paus ni. Sebenarnya ikan paus itu yang menelan dia, tapi digambarkan seolah-olah Nabi Yunus itu adalah pemilik ikan paus itu. "Idh dhahaba mughadiban."
ketika dia keluar meninggalkan kaum dia dalam keadaan dia marah. Sebab dia dah lama mengajak mereka kepada kebaikan. Mereka memberikan cemuhan, ancaman, kutukan. Ini membuatkan Nabi Yunus AS sampai satu poin dia fed up. Dia rasa sudahlah ini semua. Dan dia mughadiban, dia marah. Mereka pun marah kepada Nabi Yunus juga. Demikian jalan para anbiya, para pendakwah yang mengajak manusia kepada kebaikan. Sentiasa ada halangan, sentiasa ada rintangan. So pada ketika itu dia tidak menunggu arahan dan keputusan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada dia boleh keluar atau dia tidak boleh keluar. Misalnya seperti Nabi Muhammad. Nabi tidak berhijrah atas keputusan diri sendiri. Nabi berhijrah dengan arahan, dengan perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Nabi Yunus dia keluar tanpa dia menunggu arahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan allan naqdira alaih, dan dia ingat dan dia sangka Allah tidak akan mengambil tindakan terhadap dia, kerana seolah-olah boleh justify. Lihatlah kaum yang macam ni, apa lagi nak tunggu, tinggal sajalah. So dia sangka Allah tidak akan menguji dia, Allah tidak akan menghukum dia. Lalu dia keluar, dan kisah ini dalam ayat ni terus membawa kita ke scene Nabi Yunus di dalam perut ikan paus. Tapi kalau kita boleh jelaskan sedikit apa yang berlaku, Nabi Yunus pergi keluar menaiki kapal dengan orang-orang ramai. Kapal itu lebih muatan, dan sewaktu kapal itu melayari lautan yang bergelora, kapten kapal terpaksa mengambil keputusan membuang sekelompok penumpang ataupun seorang penumpang supaya kapal boleh lebih stabil melalui gelora di lautan. Dan apabila, bayangkanlah kalau kita duduk di dalam kapal tu dan kapten bagi keputusan kita kena buang beberapa orang penumpang, pasti kita semua berdebar, siapa yang akan dibuang ni? Dan mereka terpaksa membuang, kalau tak semua orang akan karam. So dibuat undian, dan setiap kali undian itu dilakukan, nama Nabi Yunus yang naik, dan mereka terpaksa mencampakkan Nabi Yunus daripada kapal tersebut, dan dia telah terus ditelan oleh seekor ikan paus, dan dia masuk ke dalam satu tempat yang amat gelap. Bayangkan Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu menyebut 3 lapis kegelapan. Kegelapan malam, kegelapan lautan berada di bawah laut, dan juga kegelapan berada di dalam perut ikan paus. Mana ada lampu, mana ada lilin, gelap gelita, pekat, hitam, dan kita boleh membayangkan mungkin ada bau yang mungkin tak pernah kita ada pengalaman. Dan dalam keadaan itu Nabi Yunus AS berada dalam satu keadaan emosi yang sangat tertekan, sangat sedih atas ketelanjuran dia mengambil keputusan tanpa menunggu arahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan lalu dia berdoa, fanada fi dhulumat. Dhulumat itu menggambarkan kegelapan-kegelapan yang dalam, dan dia memanggil daripada dalam keadaan yang gelap itu, alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Subhanallah. Ini satu doa yang menggegar hati dan perasaan. Sesungguhnya tiada Tuhan yang dapat menolong selain Engkau, ya Allah. La ilaha illa anta. Itu satu pengisytiharan tauhid. Tidak ada Tuhan selain Engkau. La ilaha illa anta subhanak. Maha suci Engkau. Engkau perfect. Engkau sempurna. Dan apabila Nabi Yunus menyebut Allah sempurna, dan Nabi Yunus menyebut pula tentang dirinya bahawa dia sangat tidak sempurna, dia menzalimi diri dia. Inni kuntu minadh zalimin. Aku daripada orang-orang yang melakukan kezaliman. Ada riwayat yang menyebut sewaktu Nabi Yunus memanggil, para malaikat mendengar suaranya di langit. Tetapi suara ini datang daripada tempat yang ganjil. Kan? Suara ini suara yang dikenali. Suatu para ulama menyebut setiap doa kita ini, Allah Subhanahu Wa Taala kenal siapa yang berdoa, dan Allah tahu spesifik setiap orang yang berdoa itu siapa dan apa keperluan dia. Walaupun berbilion manusia berdoa dalam bahasa yang berbeza-beza, dalam
logat yang berbeza-beza, permintaannya pelbagai, dan minta pula dalam keadaan serentak. Kan misalnya Ramadan, berapa juta orang sembahyang tarawih pada waktu malam, berdoa, minta macam-macam, tapi Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan terkeliru. Allah mengenal semua hamba-hambanya yang meminta, dan Allah kenal suara dan apa yang dipinta. Dan bayangkan, ada hadis Nabi SAW sebut, kalau kamu ingin dikenali oleh Allah Subhanahu Wa Taala di langit pada ketika kamu sedang susah, selalulah berdoa pada ketika kamu senang. Nabi sebut, ta'arraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifuka fi syiddah. Kenallah Allah pada waktu kamu senang, waktu kamu ada duit, waktu kamu ada kesenangan. Jangan lupa berdoa, jangan lupa untuk berzikir. Dan pada waktu kamu susah, ya'rifuka fi syiddah. Allah akan kenal kamu pada ketika kamu susah. Dan ini bukan perkara yang susah pun bagi Allah. Hatta setiap daun yang jatuh di mana pun di atas muka bumi ini pun Allah kenal daun tu, dan Allah tahu tentang daun tu. Dan apa yang berlaku dalam doa ni, kalau kita perhatikan, dia tidak ada pun permintaan dia. Nabi Yunus tak sebut pun, ya Allah lepaskan aku daripada perut ikan paus ini. Tidak. Nabi Yunus penuh keikhlasan berdoa, mengakui kesalahan dia, dia menyesal, dan dia hanya memuji Allah, mengatakan Allah perfect, Allah sempurna dan aku tidak sempurna. Dan itu sudah cukup bagi Allah Subhanahu Wa Taala menjawab dalam ayat yang seterusnya, fastajabnalah, kami pun mustajabkan doa, wa najjaynahu minal gham, dan kami lepaskan dia daripada kesusahan yang menyelubunginya, wa kadzalika nunjil mu'minin. Begitulah Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan orang-orang yang beriman. Hari ini kita ada orang yang melalui keadaan-keadaan yang sukar. Ada orang yang terperangkap dalam perkahwinan yang abusive. Tidak ada jalan keluar, seolah-olah terperangkap dalam penjara, terperangkap dalam perut ikan nun, tak jumpa jalan. Ada orang yang kehilangan punca pendapatan, isteri sakit, suami sakit, cari kerja susah, dan pelbagai bentuk musibah yang menguji kita, kesusahan-kesusahan yang menekan dan menguji keimanan kita. Dan Nabi SAW sebut, tidak ada seorang Muslim yang berdoa dengan doa ini, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Tidak ada seorang Muslim yang berdoa dengan doa ini, melainkan Allah pasti akan mustajabkan doa dia dan lepaskan dia daripada kesusahan. Allahu Akbar. Kita kena yakin, jangan ragu-ragu. Dalam apa keadaan susah pun kita berada pada ketika ini, kita memanggil dengan panggilan Dhunnun, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Kalaupun kita berada dalam satu keadaan yang sangat gelap, ingat Nabi Yunus pernah berada dalam keadaan lebih gelap. Kalau kita rasa kita berada di satu titik yang paling rendah dalam kehidupan, percayalah Nabi Yunus pernah berada jauh lebih rendah daripada kita, dan panggilannya didengari oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dimustajabkan doa itu. Dan keikhlasan itu menyebabkan doa ini bukan hanya istimewa untuk Nabi Yunus AS, tapi doa ini Nabi bagi tahu kepada semua kita, kalau kita pun berdoa dengan doa ini, kita pun akan mendapatkan bantuan, istijabah. Allah akan menerima, mendengar permohonan kita. Jadi kalau kita boleh jadikan ini sebagai satu doa harian, hafalkan doa ini dan sering kali sebut La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Atas apa saja ujian, apa saja karb, apa saja malapetaka, musibah yang menimpa kita, kita berdoa dengan doa ini. Sesungguhnya tidaklah seorang Muslim berdoa dengannya dalam suatu masalah pun, apa pun masalah dia, melainkan Allah akan mustajabkan. Dan doa ini juga mengajar kita untuk fokus kepada keikhlasan dan keyakinan kita. Jangan risau bagaimana Allah akan mustajabkan doa. Allah pasti akan mustajabkan dengan cara yang lebih baik daripada apa yang kita harapkan. Kenal dan dekatlah kepada Allah pada ketika kita senang, nescaya Allah akan mengenal dan membantu kita pada ketika kita susah. Kita jumpa lagi dalam siri audio Ramadan yang seterusnya. Jangan lupa subscribe ke newsletter Hijrah Ed di hijrahed.com. Assalamualaikum.